저기 맞죠. 오케이 좀. 오케이. 조금 많이 좋아해. 더 좋아 내 내는 라인이 내 니들 거매. 예. 아직 이 사프 조금. 조금 이 사프. 아이. 야, 걔 때려 오니까 완전히. 야, 조금 빨라. 조금. 아? 아버지 다른 거. 다른 거 다른. 조금. 아? 조금 이 사프. 자, 아, 아버지. 다른 거. 니 사프. 니? 니 그 처음 안 그? 뭐가? 니 사프. 잠깐 다녀라 뒤에. 아버 니 사프냐 와? 사유 아리 파일 사유 루. 아리 파? 루 사유 루. 오. 시어 마루. 배틀. 오케이. 이제 아라니 둘이. 네 고마. 고마. 와 넬루 아마 조금 많은 일이라 그아. 왜 아픈데도. Do you want to escape the flames of hell? 아라니 kita di mana tahu kenapa kita ada kat sini sebenarnya. Kita di penjara. Kita nak selamatkan diri, kita kena keluarkan diri daripada tempat ni tau. Okey? Alamak, ni macam neraka je. Ya, betul. Yang banyak dosa je sini kat sini. Aduh, wow. No, Joker, help me. So, kita nak bertawabat, kita kena naik atas mula, ya? Alright, alright. Kita naik ke syurga. Kenapa dia dah tak lah? Dia tak lah. Lah lah. Masimas. Masimas. Abang, abang jadi abang. Cakap abang, bercakap. Ya, ya, ya. Cepat, kita nak pergi ke mana ni? Kita nak pergi mana? Apa ke patut kita buat? Oi. Panggil abang juga lah. Yalah. Dapat tua saya. Saya adik lagi. Salah jo, salah. Nak kena naik atas ke? Ke turun bawah? Naik atas. Tak, dia kena melepak tu. Ya, dapat saya gulung ha. Abang cowok ada ke tak ada abang cowok? Abang cowok malas main. Gayaknya. Wah, ini neraka jahanam ni. Betul. Segala dosa sudah. Let's go, let's go. Tak payah lah, main. Tentang mana titian hasrat ni? Ni. Okay, siapa nak go first? Uish. Eh, sabarlah. Satu kepala dulu. Okay. Ikut orang tua ni dulu. Orang tua Joker dulu. Okay. Joker. Okay. Joker, oh. Joker kalau lompat. Joker kalau... apa macam mana? Joker. Ha. Joker kena cakap macam ni. Ikut saya. Kalau saya suruh lompat, lompat ya. Okay. Alright. Ikut saya. Saya mau lompat. Ikut saya. Satu, okay. Dua, tiga. Lompat. Ya, tak belakang tu. Dia kata lompat. Saya lompat lah. Okay. Let's go. Lompat dia kena pahit. Bukan lompat saja. Baju aku bagi apa? Kitchen together. Dia jatuh eh. Tapi jatuh okay. Dia anak monyet ya. Dia dah comel lah. Monyet. Okay. Okay. Dah tiga. Aik. Wui, wui. Eh. Hati-hati ya, dekat bawah tu banyak dosa ya. Kita tak nak dosa bertambah ya. Okay. Game ni memang tak ada bunyi ke? Eh, ada? Ada. Hai! Oh ya? Yeah. Ni kalau kentut dengar ni. Eh! Eh! Sabarlah! Astag! Ya Allah! Siapa yang jatuh tu? Anak monyet, siapa yang jatuh tadi? Hai! Tak sure, tak sure. Dah lah jatuh tak mengaku. Seorang lagi tu siapa? Abang Joe handsome. Seorang lagi tu siapa? Luke. Kalau korang kenal lah Luke pun tu. Dia main TikTok juga. Kenapa abang saya malu ni? Kalau abang awak malu, saya lagi malu. Let's go, let's go, let's go. Abang Ida ke? Abang Ida? Apa dia? Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lari je, lari je. Cinta hati. Eh, apa ni? Elok-elok sikit. Okay, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ui, laju gila. Anggap je diri tu monyet. Of course je dia laju. Ya, sabar, sabar. Okay. Bila
bila kita anggap diri kita monyet, auto jadi macam tangkas tu. Dua orang tu siapa? Ida, Ida dengan Luke. 10 souls, you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight. Stop this meaningless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge. Yo, Allah, cepat jalan. Jalan, jalan. Macam mana nak tarik ni? Tolong. Oh, jalan ni. Eh, tolong. Tarik, tarik. Tekan I. I, I, tarik. Ah, okey. Ah, jangan berdahaka dengan orang tua. Okey. Joker, Joker dengar suara tua tadi. Ha, oi. Okey. Up, up, up. Hati-hati ya, hati-hati ya. Hati-hati ya. Jangan sampai turun bawah ya. Abang, Abang Luk suka ikat Ira ke? Ay, awak tanyalah dekat lah diri Ira. Itu tak tahu. Ha, of course. Hey, hey, jaga lah. Wih, dia dah hafal jalan. Eh, mana? Ay! Ayaw, ayaw! Cepat! Ikut pakcik tua ni. Ay! Jangan kacau. Okay, sekarang ikut sini kan? Pakcik tua ni lah memadamkan dia tua. Okay, pakcik ni. Ikut pakcik ni. Pakcik ni bagaimana pakcik? Kita kena ke arah mana? Ikut sini kot. Pakcik! Tolong. Pakcik sudah tua, tak dapat jalan. Janganlah turun sekali. Cepat. Okey. Ya Allah, pakcik berat. Mak, dia tak dengar suara dia orang ni. Okey. Oh, si ada laser eh. Ni nak jalan pergi sugar eh? Alamak, sugar. MMA ke? Bukanlah. Kenapa? Kejap tak dengar suara. Yo. Lompat kita. Sabar, dek. Eh, bukan abang. Tentunya abang ke depan. Apa masalah dia ni? Okay. Nice. Hup. Okay, one more. Hup. Alright. Same time, eh. Okay, dengan lompatan ni, ya. Okay. Oh, stop here. Alas, jangan lupa lagi. Orang angkat macam biawak. Ui, arak lu ni kahwin. Arak lu ni kira kahwin. Cuba jom jatuh nak tengok reaksi diorang. Dah berapa kali jatuh dah geng. Pedak dah kita baru main game ni. Yo, oh. Kita dah berapa kali jatuh dah geng. Kita last 40 minit dekat sini saja. Oh, kenapa dia, dia boleh dia dah sampai ke sini ke belum? Ini first time ke? First time betul. Eh, ni tadi dah jatuh. Dah. Siap baju. Okay. Apa nak? Ira tak pakai handphone eh. Handphone tak ada punca sekarang. Eh, sorry. Tercakap kat sini pula. Hati-hati sorang-sorang. Satu-satu. Bye-bye. Ira sebelum ni kan gayat kan. Tapi Ira rasa mungkin dia tak gayat sekarang. Yelah, abang Luke ada. Betul eh? Hati-hati eh. Biar mak ke depan ya. Kejap mak. Kejap. Sekarang ni kita nak lompat. Naik. Joker, kena lompat eh? Sekejap. Tak tahu. Yang ni lompat lah. You. Lambat. You. Okay. Ini. Apa dia diorang buat? Okay. Diorang ni payah je. Kita berada Joker, di tengah-tengah orang yang tengah mabuk cinta ni. Kalau Deli... Kenapa tak jalan? Jalanlah. Okey, so sekarang ni kita nak lompat ke depan ni. Nampak tak Ira mengadap kat mana tu? Ah, jangan dekat sangat tu. Haram. Haram, jangan dekat sangat tu. Haram. Astaghfirullah. Okey. Dengan banglah macam tu. Okey. Dia dekat sangat haram. Cepat jalan. Pada muka. Kenapa? Aduh. Yo, astaghfirullah. Sebab ia dari checkpoint. Ira adalah penyelamat korang. Oh, ada checkpoint. Sebab ia ada checkpoint. Yo.
Maafkan saya, kali ni saya bawa abang saya. Saya tak boleh pergi berdua. Saya cuba payah kena ajak abang. Cepat jalan. Apa dia sakut kat sini ni? Okay, hop, hop. Okay, kita jalan sama-sama eh. Jo, ada dua orang yang tengah bercinta. Joker, come. Ah, okay. Ya, yeah, ya. Yeah. Boleh, boleh. Boleh. Okay, dia lompat kan? Kenapa lompat ni tak lepas ni? Dia belakang sikit, belakang sikit. Oh, belakang sikit? Okay. Ah, oh, macam tu. Oh, elok lah tu. Elok. Ya Allah, oh, tadi lah. Tadi lah. Eh, tadi lah. Ya Allah, tadi. Ya Allah, tadi lah. Tolong jangan. Ya Allah. Abang Jo, bila nak bercerita? Eh, jangan duduk macam tu. Potong rambut ke Jo? Ya, sudah lama kita potong rambut. Alah, sebaik ada checkpoint. Abang Jo, bila nak bercerita? Abang Jo, sabar ya walaupun dia duduk tengah-tengah. Itulah nasib kita. Okey. Oh, lompat ke tepi. Faham? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Problem lah, masalah lah budak-budak abang ni. Sorry. Tarik saya abang kat okay, okay. Saya sudah tarik ni. Naiklah, tak pandai nak naik ke? Ya Allah. Tarik adik kamu. Ya Allah, buat apa tu? Memang suka macam tu ke? Siapa bebang ni? Siapa yang bebang? Dia tak nak bercinta. Siapa tak boleh faham? Begitu. Aduh. Okey, okey. Dah naik dah. Awak dah tunjuk contoh yang tak baik dekat Abang Ipar. Eh, jangan macam tu. Tak boleh lompat. Aduh. Masalahnya dapat pasangan beban juga. Tak baik awak cakap macam tu. Cepat lah, cepat. Kita dah main 34 minit baru 100 meter. Senang je, senang je. Okeylah, okeylah. Jadi purau je. Ikut sini lah pula. Ikut sana susah, ikut sini tak boleh ke? Mana ikut sana? Ha. Okey, jom. Sini, sini. Sini balik singkat. Sini. Yelah, berapa kali dah jatuh ke sana. Okay. Abang Jo, jadi ubat sini, nyamuk sini. Je. Ya. Nyamuk punya macam mana je. Tengok ke. Apa ni? You pun tak boleh buat. Tengok. Okay, lompat ke mana? Coba, sini. Ah, ya, betul, betul. Tak, tak. Ikut, ikut sebelah kiri, kiri, kiri. Sini, sini. Aha, betul. Lompat. Ah, eh, lompat ke depan. Ah, eh. Oh, pandai. Oh, okey, okey, okey. Thank you bang. Eh, thank you juga. Yo, jalan. Jap. Macam mana boleh jatuh? Oh, apa ni? Tadi. Macam mana boleh jatuh tadi? Maafkan saya. Macam mana boleh jatuh? Biarkan dia. Biarkan dia. Ha, jom. Tak boleh, haram. Okey. Alright, jom. Dari dia nak jalan lagi tu. Eh, look kan? Look tu siapa? Suara siapa? Bakar. Ya Allah. Ya astagfirullahalazim. Siapa yang menjadi beban ni? Eh. Waduh. Bukan bakar. Cepatlah, takut dah di sini. Dia tadi ikut sini. Terik. Ya Allah. Apa dia buat tu? Bila gate nanti kita main balik. Astaghfirullah, checkpoint dah habis. Tak apalah, next time kita main dekat Roblox. Roblox pun dah ada game ni sebenarnya. Oh, Roblox pun ada. Ada. Sebab Ira punya PC tak support ni, panas. Jadi macam ya ke, pada game ni ringan je kok. Ikut sini pula, ikut sini, ikut sini. Kejap, nak ikut mana ni? Ya Allah, dia nak ikut sana. Okey, ikut apa? Okey, jom. Wow, sorry jatuh terkeluar ya. Yo, oh. Apa yang dia buat tu? Jadi dia lah sikit. Okey. Eh, wui, wui, tengok lompat, wui, wui. Kenapa tak sabar ni? Sabarlah.
Aduh, problem lah dia orang kek. Ini boleh, sabar je, kena sabar. Boleh ke? Kena sabar eh. Tak dengar suara Ira live lah. Cepat, cepat, cepat. Boleh tu, boleh tu. Jangan gaduh, gaduh. Wey, wey, wey. Sabar, sabar, sabar. Dengar ni, dengar makcik bercakap ni, dengar ni. Okay, okay. Ikut saya. Okay, okay. Okay, makcik. Makcik ni suara kena macam power sikit, jadi tak power. Kira-kira kalau kita tengok, tengok. Tak kecil kena suara cahaya sikit. Kesini, kesini. Okay, okay. Makcik mana tu suara tu? Okay, tunggu dulu tengok Iran. Sabar, kita tengok seorang-seorang. Okay, satu, dua, tiga. Okay. Ya, okay. Pandai. Joker. Biar saya. Okay, tentulah. Look dulu, look dulu. Ah, jom, bang. Jom. Tentuk dulu. Ini pro punya orang. Come on. Ni dapat gayanya lulus ya, lulus. Tak sabar ya. Kita kena sabar ya. Masa ni kita nak diuji dengan kesabaran. Nak tengok orang tu sabar ke tak main gini. Kalau dia tak sabar masih dia pandai barang ya, pandai sebarang. Pandai barang. Eh, jalan mati ya. Ke arah mana? Jalan mati ni. Jalan mati. Okay, okay, okay. Kejap. Jalan okay, mati okay, ni. Sini ya, sini ya. Boleh jadi ketua apa ni? Ajar yang sesak ini. Bawa jalan mati ni. Ajar yang sesak ni. Ni siapa nak jadi ketua sekarang? Jangan, jangan. Siapa nak jadi ketua? Saya nak jadi ketua. Sini ya, kat sini ya. Haa, pandai. Anak makcik. Mana boleh menipu. Dia sudah main petang tadi. Dia training. Oh, dah main. Oh. Okey, patutlah. Eh, mana dia ni first time tau kita main. Iya ke? Dia cakap demi dia abang Luk. Darah ni ya. Darah training dulu. Ya, darah ni. Eh, abang saya menutup saya. Oh, ye, ye. Eh, sabar, sabar. Ah, jalan, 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 jalan. Okey. Okey, jangan jalan lagi. Jangan, jangan. Eh, jaga, jaga. Oh, okey. Jangan jalan lagi. Okey. Okay. Kita, okey. Lompat, lompat. Cepat lari, lari. Lompat, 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 lompat je. Okey, mantap. Okay, pandai. Ada makcik dekat tengah. Tak sejak je. Dik, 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 dik. Okey, dik, dik, dik lah. I relish giving also. I like it. Okay, sini ada ni. Wah, nama game apa? Chain Together. Kau ada cakap apa dengan Tien? Okay, okay, okay. Sorry, oh, sorry, sorry. Oh, oh. Masih mas. Eh, ada orang. Masih mas. Eh, kenapa dia nak ikut tu? Eh, terbalik, terbalik. Terbalik. Sabar, sabar. Yuk, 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 yuk. Jangan dipuji. Sabarlah, kenapa dah sabar ni? Panjang yuk tanggut tu lah. So, yang ni kena hati-hati. Kalau-kalau Lik Jo. Dua orang ni tak boleh lagi. Dua orang ni tengah mabuk cik. Tak boleh nak tahu. Okay, sabar-sabar ya. Sabar. Ini sabar. Okay, go. Go, come on, main-main. Anak-anak mami. Eh, sabar-sabar. Okay, okay. Let's go, let's go. Okay, okay. Let's go. Let's go! Wee! Eh, tak boleh lah ikut Joker. Sejak dah tunggu dah sampai. Berapa ya namanya? Baju kalau
Kalau dia orang berdua ni nak kahwin yang baju, setuju tak? Assalamualaikum, Lian Aina. Waalaikumsalam. Dah lama tak main apa ni game Dead by Daylight. Apa? Dead by Daylight. Eh, you jangan tersasum macam tu sekali. Bila you nak main? Sekejap, ada orang tersuruh Dead by Daylight. Dead by Daylight. Eh, hey, jap. Kejap eh. Hey. Okay, let's go. Go. Let's go. Hey. Oh, kenapa tusuk tangan ni? Sorry. Sora naik dulu. Oh, Abang Joker tak tidur lagi ke? Belum, Aina. Saya kembali lagi. Abang Jo, welcome for me. Kita kena fokus betul-betul. Kita kena serentak tau. Oh my god, Fabi. Terima kasih untuk ini. Okay, let's go. Let's go. Sorry. My bad. Sorry. Susah ya kat sini. Susah lah kat sini walaupun naik tangga je. Tu pula tu. Eh tak, senang je. Ya susah abang. Wah, tengok siapa yang kena. Tengok. Tengok kesalahan diorang. Betul. Okay lah. Relax. Sabar. Yo! Oh! Siapa yang tak sabar sekarang ni? Maafkan saya. Si. Kali ni si. Ah, tengok siapa tu. Tengok. Okay. Benda senang. Kenapa nak susah? Relax je. Go. Relax. Go lah korang. Ngatuk saya tengok. Ngatuk eh. Bagilah saya confidence sekejap. Okay, relax. Okay. Sabar. Go. Okay, relax. Tunggu balik. Sekejap tak nak pergi. Mana satu ni? Aduh, rosak je dia orang ni. Rosak. Kelakar gila. Saya nak rapat ke silaturahim. Main lagi ni. Okay. Cepat. Yo, over ni tak pergi pula. Ira. Okay. Lepas. Go. Cepatlah waktu. Kejap. Okay, berhenti. Sabar. Dia ada tendang. Sabar. Ya Allah, pergi ulu kepala tu kenapa? Sedih. Okay. Ya Allah, rapat sangat. Tadi kamu yang gelap, sorry lah juga. Bawah sikit kepala tu. Okay, let's go. Sabar. Sapa akhirnya? Oh, dia naik. Sapa akhirnya? Macam kita tak ada lagi. Dia orang tu.
pergi yang ni, biar ia ke depan kita jalan je. Jalan, jalan je. Jalan tak payah lompat. Tak payah lompat. Susah lah. Okay. Jalan je, jalan je. Okay, okay, jadi okay. Dia ke depan jalan je, jalan je. Haa, okay. Oh. Ya Allah, kenapa tu? Susah lagi. Aduh. Kau sakit perut lah. Sabar, jalan je, jalan je. Okey, betul, pandai. Dah lompat. Haa. Okey, mantap. Pandai pun. Tengok barang tu. Ya Allah, apa masalah dia? Okay, cepat. Oh, ya Allah, apa masalah dia ni? Ya Allah. Okay, okay, okay. Okay, ya. Ya, dia macam ni? Okay. Jadi jalan je, jalan je. Lepas tu tak payah bergerak, tak payah bergerak, lompat je, lompat je. Okay, okay, lompat okay. Tak payah ke depan sangat, lompat tak payah ke depan sangat. Lompat je, lompat je. Ha. Okay, yo. Mana okay, dia? Okay. Okay. Lompat je. Lompat je. Yo, apa benda ni, yo? Tadi? Dia dah comel. Oh. Lalu? Oh. Ya. Yeah. Okey, okey. Lompat, lompat, lompat. Oh. Elok. Ya ke, sorry. Siapa ke bawah ni? Hai. Joker. Ah, tak boleh nak checkpoint balik ke? Ada, ada. Ira ada, Ira ada checkpoint. Burung gagak pun gelakkan kita ke. Burung gagak pun gelakkan kita ke. Siapa yang buat gini? Settle lah, settle lah. Oh, sebaik ada checkpoint je. Kalau tak nak start balik. Oh, Bishan. Ya ke? Ah, ya. Ya, saya. Kejap, jaga. Kejap. Kejap, eh. Eh, naik. Awak ni duduk diam lah. Naik lah atas. Eh, naik lah. Akhirnya jatuh. Telur. Telur. Sisi mesti dengar aku. I'm back. Okay, okay. Let's go, let's go. Jom. Jom. Hai, Bang Yuka. Main game apa? Chain together. Nampak tak jalan? Nampak tak jalan? Itu baru 200 meter, geng.
Joker Park kau. Apa salah dua ni pula ni? Korang tunggu jap eh. Kira tengah sini. Wait a minute. Jo, orang Melaka mana pandai cakap lohak lah ni. Aisyah friendly by. Eh, pergi mana Aisyah? Check again. Hana dan Abu Fan. Sekejap ya, bagi Ira Senti kejap. Hello, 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 hello. Goko, hello. Hello. Dengar kau suara saya, jalan tu. Dengar. Kita teruskan je. Kita teruskan macam ni. Jom Melaka. Jom, jom. Saya orang Terengganu. Rasanya lu kena habiskan masa dengan abang saya bercakap. Boleh. Tolong tarik saya. Tolong tarik saya. Eh, susah lompat kat sini. Susah sebab dia pergi ke depan kan juga. Haa, kan dah cakap tu orang kan. Ya betul. Susah saya orang Joker dengar ke? Haa, dengar, dengar, dengar. Okey, okey. Okey, okey, okey. Ayuh, okey. Dia okey, yang ni kena hati-hati tau, yang ni. Okey, okey, okey. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, mantap. So, satu, dua, tiga. Tiga. Satu, dua, tiga. Sini, sini, sini. Mana? Sini. Masih dapat tangga. Dia tahu jalan. Alright, so kita ke mana? Haa, ke sini. Eh, cuba hati-hati dengan laser ni tau. Mana cuba tu? Cuba tak ada dia belajar. Mak ai. Kat mana ya? Tiba-tiba saya ada kat sini. Kejap, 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 kejap. Orang tua. Orang tua ni tak sabar lah orang tua. Tak, dia kena kira lah. Satu, dua, tiga senang. Sekali lompat. Ayah. Ha, sekali lompat eh. Okay, luka ke depan, luka dulu. Okay, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Luka, luka tadi ni. Satu, dua, tiga. Ya Allah, satu, dua, tiga. Allah. Ya Allah. Satu, dua, tiga. Okay, satu, dua, tiga. Go, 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 lari je. Lagi, lari. Okay, mantap. Ikut mana pula? Mana, mana, mana? Sini. Okay, mantap. Lompat. Lompat ke sana. Okay. Oh, oh cantik, cantik. Tolong tarik saya. Tolong tarik saya. Tolong tarik saya. Tarik saya. Saya tak nak mati lagi. Saya masih muda. Tolong tarik saya. Okey, terima kasih. Ini apa benda ni? Mana ni? Pergi mana? Okey, okey, okey. Bye-bye. Eh, you. Hey. Oh, oh. Itu macam Joker dah jadi tua sebab dia dapat sini. Dia orang ni perempuan. So, zaman sekarang dia lelaki mengharapkan perempuan. Jadi saya ada, dia tak buat korang. Putih gila kot gitu kan, lampu pasal satu je. Okey tak ke bawah tu, bergaya-gaya. Baik tak, gerak tak. Okey, tengok. Takut tengok main game ni. Ah, takut. Tak ada apa pun. Okey, let's go. Nampak apa pula ni? Ini kereta dulu. Ada syaitan dek. Ada syaitan ni rojin. Baby syaitan. Ada baby syaitan.
Ada baby chair itu. Ya Allah, lesen tak ada. Lesen tak ada. Lesen mati. Lesen tak ada. Eh, jauh dia jatuh. Sekejap, siapa dah bawa? Kita nak ada kereta, kita nak ada kereta. Okey, hui. Okey, bro je ke? Hui, jap. Okey, mantap. Siapa yang bawa ni orang tu? Oh, Hai Atuk Joker. Okay, hai. Bagi Ira pula bawa. Bagi Ira lah bawa kita. Bawa. Datah dia dekat belaka tu. Siapa bagi tu? Bagi kita. Siapa yang dekat belaka? Bagi Ira bawa kita. Tepi. Ya, yeah, bawa. Tepi. Bawa pula boleh tarik ni. Ira bawa kita. Ikut dulu. Tak ada, tarik! Cuba. Yeah! Okay, tengok Ira buat kita ya. Ira ada lesen tau. Walaupun... Walaupun apa? Okay, dia akan buktikan Ira pandai buat kereta. Hati-hati ya. Kita kalau buat kereta terkena... Ini berhati-hati sangat okay, ni. Okey, selamat ya. Okey dekat Melaka pun sebab pandai, ada tahu neraka. Tak ada lagi. Tak baik lah kalau kita anggap ni neraka kan sebab kita tak tahu pun neraka macam mana. Oh my god. Okay, terima kasih untuk Rusdi. Okey, cantik. Yo, oh. Wah, pandai betul dah Ira buat kita ya. Bawa kereta sambil bebe. Okay, ya, itulah perempuan ke. Kalau dah nama perempuan. Itulah nak pergi. Siapa yang bawa? Okay, go. Mana dia nak pergi tu? Tiga ada lesen ke tak Jo? Ada? Tapi dia malah bawa kereta. Ira ada lesen, cuma jarang bawa kereta. Ira cepat lagi apa ni? Cosmai. Okay, you go. Go! Wow. Ya, tengok! Perempuan! Perempuan boleh bawa jantan! Jantan tak guna! Yo! Ya, jantan tak ada guna! Tarik dia, umpan dia dalam neraka. Umpan dia masuk dalam neraka. Tahu dengki tadi, tadi dalam beban. Jantan tak guna. Eh, jantan ni nanti nak jaga you tau. Dalam beban. Iya. Dia buat beban you ni. Ya, function Ira sebenarnya dua orang ni beban. Let's go. Let's go. Hati-hati ya. Oh, iya. Okey, joker. Ini menjatuhkan maruah kami. Orang ni umpama tembikai. Tahu tak? Dia dah pergi pasar nak beli tembikai. Eh, kat sini ya. Payahlah kat sini. Faham tak? Ira pergi pasar. Lepas tu nak beli tembikai. Sekilo. Jatuh dah sekilo pun. Sekilo eh. Dia cuma bezanya tembikai tu bergerak sikit. Tak ada orang diam. Okay. Let's go. Oh, awas sangat. Pandai. Haa, tembikai gerak sendiri ni biasa ke? Tembikai duduk dalam plastik. Agak-agak tembikai. Bukan kamu Cina ke? Ni hao ma. Ni hao, ni hao ma. Ni hao ma. Ni hao ma. Ni zai wa an ni. Ni hao. Ni yonai. Lucas busy me yonai. Ni hao ni hao semua. And Joker. Joker ni. Ah, tak ada aku cakap. Ni siapa problem ah. Okay, go. Okay, let's go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pandainya. Ini dekat saya. Osman. How are you? Ni, sorry guys. Selamatkan saya. Ya Allah, ya Tuhanku. Bit tahu gini ke sekarang. Ya Allah. Let's go. Okay, yeah. Mantap. Ui, pandailah tepikan saya ni. Ada apa ni? Tu macam main hitam je. Podcast atas bersama.
jom orang tua, orang tua. Sini orang tua. Okey, saya atas. Kita ya. Cantik. Okey, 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 kita reverse sikit. Kejap. Eh, faham ke bawah tu? Kejap. Ya Allah, apa masalah tu? Bawah dah ke bawah, lepas tu tarik saya pula kan. Cepatlah naik. Macam mana nak tarik ni? Okey, dah. Ni abang, dia menyusahkan saya ni bang. Lulu tak? Eh, ya Allah. Oh, okey. Ni naik atas, naik atas. Faham, bawah tu. Cepat. Tengok orang tua buat you. Kerja ni. Aduh hai. You buat apa? Tak sanggup dah ni. Wih, kita dah naik ke puncak. Oh, kat sini lah. Kat sini. Mana? Saya pula yang tahu. Dah nak keluar dari gunung berapi ni je. Oh, ya ke? Mac dia besar lagi ke? Oh, yo, sedangnya. Sekarang ni, biasa kita macam berat. Kita macam nampak lagi neraka kat sini. Kita kena clearkan. Okey, jom jadi karen. Wah. Okey. Orang tua gerak dulu orang tua. Eh, masak orang tua. Cantik lah. Eh, laju betul temikai jalan. Eh, selamat kata bikai dekat bawah tu. Tadi. Ya Allah. Eh, orang tua selamat kata bikai. Dah kita makan dia, okey? Eh, selamat kata. Tolong. Okey, kejap. Brunei, jom pergi pergi ke bandar nanti. Oh, dia ada bandar eh? Atas sana ke? Oh, yo. Okay, tinggi satu, dia. Dua, tiga, go. Kenapa dia duduk? Mantap, Joker. Sini je, jom. Joker, nice. Sini je, jom. Mesti laju eh. Kau lah, chillin. Ya Allah, apa masalah dia orang tu? Apa masalah dia tu? Orang tua, tolong. Help me, orang tua. Tangit dia. Oh, okay. Orang tua. Apa masalah dia ni? Ya Allah. Ya. Tepikai. Rosak je ni, geng. Aduh. Dah. Getaran guna tu bikai. Aduh, saya fasial lah sebikai ni. Hai, jauh je cik poi. Jauh. Gigi minta maaf semua. Okay. Ish. Dia jatuh lagi ya. Ini bebang apa ini? Ya Allah, apa dia orang tu buat ni, geng? Cuma lah jangan malukan depan Abang Ipah. Hai, ini adalah ujian ya. Abang, lulus ke bang? Ya. Abang dia kena ya Allah. Macam tak lulus. Kalau macam ni, kita duduk dalam ni selama ni pun boleh. Kena laju. Jom. Sorang jalan, semua ikut. Ya Allah. Abang, tengok tu. Siapa kat bawah tu? Ya. Patah balik. Okey, jom. Sorang jalan, semua ikut. Okey. Minta maaf. Lompat pun tak pandai ke? Tadi saya mengutuk-ngutuk korang. Dalam kali ni. Tak nak, biar dia. Dia nak panggil saya buruk-buruk. Bukan, Jo. Bukan, Jo. Tapi jatuh bawah panggilan dia buruk-buruk. Kita dengar. Okey, you jump, I jump. Cepat, ikut orang tua dulu. Cepat. Okey. Okey, satu dah tiga. Sabarlah. Kenapa tak sabar ni? Sabar. Thank you. Ya, orang tua tak payah lah. Okay. Itu Abang Ipah saya. Kena tolong. Abang! Jom, Abang! Kenapa tak jun? Aduh, cuba! Hai, Mek Adi. Satu, dua, tiga.
Salah ni. Ya Allah. Okey, go. 1 2 3 Okey, maafkan saya. Saya akan kenapa pergi macam tu? Buruk bodoh. Okey, mantap. What are you? Wow, what are you? Cepat lawak. Okey, aku cari Okey. Okey, okey, okey. Okey, okey. Okey, go. Try sabar. Ya Allah. Oh my god. Okey, okey, okey. Sini. Okey, satu, dua, tiga. Eish. Ayuh. Oh. Oh, nak kena. Okey, jap, jap. Cuba. Ya, ya. Okey, okey, okey. Betul, betul, betul. Duduk depan, depan. Okey, satu, dua, tiga. Ya Allah. Ya Allah. Eh, cik, cepat. Jauh lagi ni. Jauh lagi ni. Okey, okey, okey. Okay. Betul, betul. Jangan. Satu, dua, tiga. Jom. Prank boleh tak? Orang yang tak penting. Dia nak kena. Tak senyap. Okey, okey, okey. Eh! Patut tengok tadi. Ya Allah, kenapa dia tak ada melompat? Betul. Okey, okey, okey. Betul, betul. Betul. Tiga! Yo, yo. Okey, mantap! Jangan bunyi macam tu. Cepat-cepat lagi, lagi. Kenapa, kenapa? Ada apa? Itu ke hati mu, pusing ke? Pusing ke tidak? Cepat! Ya. Baik orang yang dulu. Cepatlah, dia masuk. Hey, jangan macam tu, Fida. Kenapa tu? Bergaduh apa tu korang? Hei, hei, hei. Cepat, cepat. Okey, selamat. Orang tua. Orang tua, terima kasih orang tu. Tidak ada punch. Apa ya? Melompat pun... Melompat pun payah ke? Nampak dia jahat. Okay, macam ni lah. Baik, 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 baik. Baik. Okay, ibu. Masa ni lah kita nak jadi monyet. Kita lah bakal, bakal kita untuk jadi monyet. Sini, sini. Susah lagi ini, geng. Tak payah dah. Tambah je okay, betul. Okey, okey, okey. Satu, dua, tiga. Siapa, siapa, siapa? Siapa dulu? Satu, dua, tiga. Okey, betul. Ke arah ni, ke arah ni. Okey, satu, dua, tiga. Oh, betul. Cantik. Haa, cantik. Betul. Yes. Okey. Cantik. Haa. Sorang je tekan. Sorang je tekan. Yang lain stand by sana. Okey, cuba, cuba, cuba. Cuba, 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 cuba. Ish, naik rapat lah. Okey, mantap. Mantap. Lepas tu. Yeah. Oi, tinggi je. Bila nak ambil? Jangan setting kejap, kejap. Kejap, kejap. Okey. Wei, penat ke? Minum air jap. Terasa. Thank you.
Nak habis laju ya ke? Hai, hai DJ. Hello. Boleh dengar suara? Ah, oh, dekat ada suara. Oh, boleh dengar. Astagfirullahalazim. Tadi dengar dekat suara live je. Lah, delay lah tu. Sekarang dia apa ni? Chain together. Sambil-sambil tuju buat iklan waktu lah. Yes, semangat sikit. Jom. Macam mana sembang dengan abang, okey? Okey, abang you okey je. Okey. Dia dah masuk ke? Hup. Eh, ke mana tadi? Ha? Eh? Jom dengan siapa? Kan adik kita nak. Kenapa kat sini? Eh, kejap. Lepas tu, ke mana? Ke tu, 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 tu. Turun. Ke naik tu. Betul ke? Siapa tak nak jalan ni? Okey, naik sini. Eh, dia naik dulu. Bye. Okey. Eh, ke mana tadi? Sekejap, Ira nak. Ira nak pasang lagu ni. Just one, sekejap. Pasang you. Jom, let's go, let's go, jom. Eh, jom, jom. Okay, let's go. Jom. Ke mana? Ke mana? Ke mana? Ya, tunggu benda tu, tunggu sekejap. Oh, okay, jom. Jo, tengok Jujur Kaiser dah. Tengok kita semua anime kita tengok. Jujur Kaiser, One Piece, People Slay. Abang Zahir tu dia cakap viewers. Eh, kenapa? Eh, itu sempit. Lepas tu ke mana pula? Okay. Abang, ni, dengar suara. Dengar, dengar, dengar. Naruto tengok. Oh, betul. Jom, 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 sini, jom. Kena beran. Okay. Oh my god. Oh my god. Jiha, terima kasih untuk gini. Semoga dimurahkan sikit. Hai, Joe. Hai, nak muda. Kita nak pergi ke mana ni? Kita nak pergi ke mana ni? Dulu kejam lah. Kita dah 479 lah pun. Dia ada tengok ketinggian. Oh, ketinggian. Kita baru nak flight yang pertama. Jo, tak nak tidur ke? Tidur. Kita dua orang dah malam main game ni, kita tidur lagi. Okay, so sekarang ni kita kena buka pintu rasanya. Pintu? Ya. Yeah. Okay. You boleh join sampai bila ni? Sampai pukul berapa? Saya tak kisah. Kisah abang. Ya. Yeah. Bang. Ya, yeah, ya. Yeah. Bang. Abang sampai pukul apa? Boleh saja. Pukul berapa pun. Nice. Sorry eh, saya kalau bercakap dengan abang tunggu lain sikit. Betul lah. Wah, tak bang. Wish. Mentah-mentah. Oh, dia atas. Kereta Jo Ferret dan Jujur Kaiser. You kat sini, you. Kita bina. Eh, lain tu ni berubah. Kita bina. Baiklah, duduk sikit bang, atas bang ni, you. Kita bina. Sukuna. Okay, Jo, bau lah aku dah lama dah. Dah sejak setengah jam. Eh, dah sejak setengah jam. Dah sejak setengah. Kita dah, kita dah mamai ni. Mamai, saya buat orang tua. Okay, nice. Tak apa. Oh, sorry. Okay. You. You get it, yeah, you. Jom, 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 jom kat sini.
Oh, nak buka pintu. Ya, yeah, dia cakap dah buka pintu. Nanti main dua orang pula, bang. Bang, bawa dia, bang. Ya, yeah, ya, yeah, boleh, boleh. Boleh, boleh. Mantap, mantap. Okay. Kejap, kejap, kejap. Eh. Okay, let's go. Ding, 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 ding. You. Pakai apa yang? Okay, selamat, selamat, selamat. Oh, sebaik selamat. Ikut bawah dah, selamat. Oh, okay, nice. Baik bakal saya punya ni cantik. Ui, laju jatuh. Jatuh, jatuh. Lari. Kiu-kiu. Siapa yang tak naik? Tell me. Good luck. You will need it. Okay. Ada laser ni bahaya. Baik je, saya nak tidur. Eh, abang rancak macam kat viewer tu. Cakap benda. Eh. Ya, sabarlah. Rancak je cakap kat viewer. Janganlah diam. Maksud saya, abang saya tak macam ni. Dia macam, you kena join selalu dengan kita orang. Okay, jadi, boleh. Kepada tu masuk air. Dah ambil masa sikit lah. Dia pun first time kan? Haa. Nervous lagi ke? Sekarang dah okey sikit. Okay, let's go. Tadi ya, wah. Dah, dah okey lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nanti boleh main dead lah, dia lebat debat lah. Serius lah nak main tu? Boleh. Tapi you sebut pun tak betul kan? Dead light, bad light. Yo. Agak-agak lah. Dead light, dead bat. Dead light. Dead bat light. Dead light, dead bat. Dead by daylight. Dead by daylight. Ah, boleh. Sabar. Ah, tengok. Okay, you. Kalau you selamat ke I, you terbaik. Kan, you tak beri you. You, come on, you. Saya baru tahu saya nombor 2 dalam banyak nakal jatuh. You. Jatuh. You cakap macam tu, ngam-ngam jatuh. Okay, lebar. Esok sikit je. Bye-bye. Okay. Eh, lupa pula ada abang. Okey, cepat. Alright. Okey, siapa nak pergi dulu? Okey, go. Alright, nice. Betul, okay, mana pula? Mana ni? Lompat. Okey, lompat. Terus. Aduh, Ira terpijak. Sorry, Ira terpijak. Aduh. Bukan salah Ira. Ira terpijak tadi. Okey. Satu, dua, tiga. Go. Okay, relax. Okay. Lepas tu, satu, dua, tik. Maafkan saya, silap saya lagi ya. Tolong! Tolong abangku! Abang! Alah. Eh, macam mana? Dedoh je. Alah. Sebenarnya, abang Joker tengah janggal. Tengah janggal? Bajangkan mana ada? Apa tak ada cewek di janggal? Okey ah. Lompat. Okey. 1 2 3 okay, lompat nice. Ya. Eh, you. Abang tolong abang. Jap. Boleh. Ah, boleh. Boleh jatuh. Okay. Itu masa kita eh, you. Yang 1 jam 20. Betul, kita dah main 1 jam tu 1 minit. Haa, kita baru dekat 530 m. Okay. Sorgan lompat. Fokus eh, 1, 2, 3. Tiga. Okay, alright. Sabar. Kita okay. Lompat laser ni, terus lompat ke yang sebelah tu eh. Okay. Lompat, lepas tu lompat ke arah sana terus ya. Okay. Mantap. Yes. Lepas tu, sabarlah. Eh, bukan ke sana ke? Aduh, kita kena style lepas dulu. Kejap. Ih, tak ada. Okay, sabar. You. Lubang apa ini? Kita kena satu arahan, faham tak? Seorang kena bagi arahan. Okay. Dengar arahan ya? Daripada Luke pula. Okay, let's go. Come on. Okay, yeah, tunggu. Dia ada pancing pula. Dia tengok dia ada pancing. Sangat. Okay, go. Okay. Aim 1, 2, go! Okay, now.
Sabar. Okey, sabar. Okey, kita relax. Suara buruk ke tak, kan? Tak, tak ada lah. Okey, 1, 2, 3. Hop, lompat. Nice. Weh, asyik semangat dah pula, kan? I am. Okey, kejap, kan? Bang, klik. Okey, ready. Ya. Teruskan. Okay, go. Okay, mantap. Siapa jatuh? Tadi elok je tadi. Jat. Dia lompat je. Oh, aku ber. Okay, sekejap. Okay, Joker. Bagi arahan. Arahan. Your command. Okay. Satu. Hello. You. Okay, siapa nak bagi arahan? Abang you. Ya, abang. Bagi arahan. Cepat. Okay, satu. Okay, pandai. Yang seorang tu kenapa tu? Ya Allah, dia main tarik tali pula. Baru satu. Dia berjalan dah. Okay, satu, dua, tiga, lompat. Ada orang. Nak kena ini. Sini. Nak kena ini. Okay. Kita tiga. Okay, tiga. Okay. Sialah, cepat lah. Sampai atas ni. Okay. Satu, dua, tiga. Ya. Oh, ingat kau main-main. Okay. Ya. Oh, ya. Okay, satu, dua, tiga. Abang I ke? Satu. You tak rumah abang I. Wah, berani you tak rumah abang I. Sabar lah you nak siratu rahim eh. Okay. Okay, abang. Sekali lagi, bang. Okay. Bagi dia Joker. Okay, Joker. Let's go. Siapa Joker ni? Sorry. Oh, pelanggan dia Joker you. Joker. Arham. Okey, Arham, lompat. Arham. Okey. Arham lagi. Oh, Arham. Pandai. Biasa Joker tak macam ni. Pandai. Arham. Okey, lompat. Oh, lompat ke sana. Cepat. Lambat, lompat. Okey. Tolong. Telaga dulu. Telaga dulu. Eh, cepatlah jatuh lagi. Pedak dia ni. Okay. Arahan. Cuba tarik. Okay, let's go. Tiga. Okay, cepat. Okay, cepat. Okay, satu, dua, tiga. Okay, yang ni lompat dulu. Lepas tu, terus ke belah kiri. Belah kiri, kanan. Kiri, kanan pun dah tak tahu. Dunia ni sudah terbalik. Janganlah mengasih saya. Dunia sudah terbalik bila. Okay, teruskan dia ke sini. Yeay, dah sampai. Yeah, pandainya Ira bagi arahan. Diorang tak function sebenarnya. Kira tadi kan. Okay. Relax. Go. Sabar. Sorry. Elok. Pandai. Okay. You ulang balik. Apa orang? Okay. Luka lah ke depan luka. Mewadahkan luka, okay, luka paling tua yang kedua. Luka pergi. Paling terluka. Jom. Tak terluka dah. Go. Okay. Alright. Okay. 1, 2, 8. Masih mas. Okay. Arahan. Okay. Sabar. Kita dengar arahan dia. Yeah. Kita santai-santai tu. Belajar lagu sikit. Asam. Okay, go. Apa ni? Salah arah. Tu bukan tempat sama ke tadi? Tempat sama ke? Haa, tempat sama. Dunia dah pusing. Apalah, bagi saya ke depan. Okay. Adakah Ira paling bijak kat sini? Otak Ira berfungsi? Otak dia orang lemau? Ira akan terus pergi. Lemau? Okay, nampak tak bersih tuan anak? Pergi dah! Mat. Saya boleh jatuh. Ya, betul. Otak yang paling bersinar tapi melompat tak pandai. Melompat.
Lompat pun tak pandai. Apa sudah jadi? Okey. Laju. Kita kena serius, eh. Sebab kawasan ni sangat susah. Okey, serius. Fokus, eh. 1, 2, 3, ya. Ikut je. Okey. Jangan sampai terlepas, ya. Okey, 1, 2, 3. Lompat. Lepas tu ke kanan dia. Ke kanan, ya. Wah, cantiknya. Nice. Ke kanan, cepat, ya. Cepat. Wah, ada siapa ni? Oh, ni bawa semangat. Okey, dapat ya nak. Kita nak pergi kawasan lawatan dia. Ya. So, okey, maaf. Betul cantik, Ozo. Esem gila orang ni. Okey, Karan ni ya. Pandai je. Eh, tak pancu ni orang ni. Yo, dia kena sorong-sorongkan lah. Dia kena sorong-sorongkan. Tak boleh gaduh-gaduh. Okey, seorang bagi arahan. Seorang bagi arahan. Follow tepikai, eh. Okey, bila cakap je, tepikai lompat. Okey. Kimu Cina. Ya, ni siap bau lah mah. Okey, let's go. Tepikai. Okey. Sekejap, eh. Tembikai. Tembikai. Oh, sorry. Okay, tembik. Okay, tembik. Jalan, cepat. Macam pelik je pun. Ya, yeah, mantap. Macam itulah. Okay, okay, ha. Tembik. Okay, tembik. Okay. Ini sorang-sorang, eh. Okay. Eh, jangan melebihi leader. Leader merajuk. Okay. Leader merajuk. Leader merajuk. Okay. Jadi leader pergi depan. 1, 2, 3. Hup. Eh, maafkan saya. Kenapa orang tua ni? Bukan sengaja. Bukan sengaja. Betul. Kita bunuh dia. You. Ya. Yeah. Pinjam you punya ni pistol. Eh, ada pistol. Tekan F1. F1? Okay, cepat. Tebi. Oh. Cepat. Okay. Aduh, abang tak ada lain drama. Okay. Tebi. Tak ada lain drama. Okey, ya. 1, 2, 3. Okey. Okey, cepat. Okey, lagi. Lagi, oh, lagi. Eh, tolong saya. Jatuh. Tadi. Ayah jatuh. Okey. Tu. Benarlah. Siapa bila nak habis, Nek? Geli. Ini paling lama kat sini. Tak apa, Ira boleh. Tengah arah Ira je lah. Kalau joker dia nak jadi kereta apa? Okay, ke depan sikit. Go! Okay. Kita jatuh. Kereta! Joker. Pikachu. Dah cuba. Nama game apa, Bang Joker? Chim Together. Kalau nak habiskan, bagi tahu je. Satu, dua, tiga. Ni kita boleh sambung ke nanti? Boleh save. Oh, boleh save. Ira minta maaf. Ira minta maaf. Ya Allah. Masih sama, masih sama. Kenapa tak ada orang bagi arahan? Aduh. Eh, belakang. Aduh. Ui, dia banyak pokok terus. Okeylah, Ira bagi arahan. Yang ni betul-betul serius, eh. Betul-betul ni. Hai Joker, hai Nur. Sibut. Okey. Go. Oi. Maafkan saya. Joker. Tolong angkat. Okey. Lompat Joker. Allah. Abang okey ya? Okey. Si. Betul. Betul-betul, eh? Apa? Goyang-goyang. Eh, susah kat sini. Bila nak habis? Susah gila. Go! Okay, ni nak nice. Habis dah. Cuma kat batang pokok tu banyak sikit. Oh, dia nak habis dah? Tak. Okay, nice. Okay, relax. Okay. Nice. Okay, bagus. Bagi jauh je ni. Okay, betul lah. Dia dapat titan lah, ya. Betul dekat dia lah ni. Okay, korang. Okay, yang ni hati-hati. Kena sorang dulu. Okay. Kita follow lompat. Ah, betul. Okay, 1, 2, 3 lompat. Okay, cantik. Pandainya. Yuhuuu. Ustur lagi. Penang lah macam ni. Penang lah. Dia yang macam tu, dia penang. Duduk. Okay. Saya dah salah saya.
lagi. Ha, selamat tak? Okey eh. Lompat. Okey. Go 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 ya. Go go go. Allah buat kebar. Tolong jap. Ni orang tua tak sama. Dari tadi ya dengar bunyi gantai tau. Gantai? Kring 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 ni. Gantai yang ikat ni. Haa, kan. Okay, go. Selalu kan you kat lain nak tahu eh. Selalu Joker ni cakap banyak. Okay, cepat. Oh, iya ke? Abang keluar. Eh, jangan tegur, jangan tegur. Nanti dia suka okay. Mengganti tau. Tapi sekarang ni dia macam... Dia segar lagi. I tengok semua benda yang dia menganjing you. Haa, abang. Tapi benda tu kelakar. Haa, kelakar. Kelakar. Okay, go. Eh, siapa melambung tu? Haa, you. Hey. Lompat. Okay, lompat. Boleh ni, boleh ni. Jom, lompat, lompat, lompat. Ya, okay. Cantik. Ha. Lagi satu, lagi satu. Nice, nice, lagi satu. Nice. Kenapa susah nak ni? You kalau lompat macam-macam bunyi eh. Sebab dah terbiasa mengadu-adik. Oh, okay. Okay, satu, okay, dua, tiga. Yeah. Alright. Slow je. Satu. Masih selamat. Masih selamat, you. Okay, Joker. Tengok siapa yang selamatkan ni. Nice. Ya Allah. Susah. Ya Allah. Ya Allah. Tengok siapa. Jut. Panjang pun tak ada tiga. Beban betul lah. Ya. Susah dekat sini. Ide-ide yang tak pandai. Okey. Lepas peluh ni. Okey, 1.8. Okey. Ya. Dia kena santai. Relax. Okey, jom. Senang. Ha? Alah, tiang ni kan. Tolong tak kejap. Bang, barang ni bang. Pul. Ya Allah. Siapa kisah tak boleh? Masalah siapa yang buat tak boleh tadi tu? Okey, satu ada tiga. Dia kena ikut you punya arahan ni. Okey, satu, dua, tiga. Siapa lajak tu? Joker, relax-relax lah. Satu, dua, tiga. Nice. Okay. Satu, dua, tiga. Arahan you memang the best lah. Okay. Tapi jadi dekat pokok tu. Jangan tegur lagi. Okay, you lah. Betul-betul you lah. Jadi siapa nak pergi arahan? Siapa nak pergi arahan ni? Dia buka arahan dekat sini. Lompat kena betul. Okay. Lompat kena betul kan? Okay. Anggap je kita macam seorang. Kan? Okay, siapa? Look dulu. Okay, sabar. Abang. Joker. Kan boleh? Okay. Sabar, you nak dulu. Tengok. Dia boleh ke tu? Tengok. Sipi je. Aku harap ni. Din, ke kiri ya. Okay. Nice lah. Nombor semua. Dia nak jatuh. Baru lepas dia daripada tadi. Laju je. Ya, betul. Kalau kita lari sama kan? Ya, tak. Okay, kita restart kat mana? Oh, saya baik dekat sini. Okay. Cepat. Kena lari. Lari ya? Okay. Betul. Kenapa kawasan dia macam ni? Tinggi-tinggi. Gantai kita tak panjang. Kejap. Tolong tarik. Please. Ingat kita main dorang tu juga. Rupanya wujud lu ke sih? Ya, betul. Bukan kita main dengan cowok juga. Siapa ni? Ya Allah, kenapa dia boleh tak dijatuh? Tolong. Biasalah orang baru kan. Orang baru kan? Yelah. Hai Banjo. Hai Joker ni apa? Chain together. Macam kalau orang baru ni tak boleh kasar, kena lembut sikit. Kalau cowok tu, kena kasar sikit kan? Intelligent eh? Ni ada checkpoint ke? Tak, ke sini. Bahagian ni. Kita boleh okay. Cakap kan, dia nak tahu kan. Spoiler. Tengok tu. Ya Allah, dah spoiler pun. Mana dia? Tengok, kan dia spoiler. Botak mana bang? Botak. Mana dia?
Botak tidur mak dia. Mak dia marah besok sekolah botak. Nampak sangat tu you. Jangan. Botak tidur awal mak dia marah. Mak dia tak bagi tengok TikTok. Sorry. Tak apa. Selalu you maaf, minta maaf. Itu dah biasa. Jaja sini. Jaga. Siapa tak terfaham ni? Haa, tengok siapa yang terfaham ni. Sorry. Eh, kenapa cakap macam tu? Hai, Ridu botak. Okey. Tapi dia dah tak nama botak dah. Dia nama Adudu. Kita keluarkan diri daripada tempat ni dalam masa. Dia dah tukar nama Adudu. Dalam, kenapa bila saya bercakap tu? Kenapa cuma ada buat TikTok live tu? Tak ada. Oh my god. Dedan, terima kasih untuk kini. Dedan, terima kasih untuk kini. Semoga dia makan sikit. Kita kena berhati-hati kat kawasan ni. Sebabnya gayat. Ada lagi satu. Kenapa pokok ni tak ada daun ya? Oh, rupanya ada daun bergerak ya. Nama dia locust. Wey, gambar hijau kat situ. Ni, kita rapat-rapat je. Harap. Sebab gantai kita ni limit. Itulah baju. Buli dia. Okey. Joget kenapa dia? Ya, saya. Saya susah sikit nak bercakap sebab nak kena tekan dulu baru cakap. Oh, iyalah push to talk eh. Kalau saya tekan sambil bercakap sambil berjalan nanti jatuh. Faham. Okey. Okey, nampak gaya kita dah makin selamat dia kat atas tu. Sekejap. Yo, kita dah 500 meter. Betul. Let's go, wah. Mandi tu. Mandi lagi, berpeluh segala ketiak kita dah basah ni. Dah berkumpul. Iyalah. Thank you so much. Lepas tu nak naik macam mana? Ha? Sudah. Yo, ya, tak ada nafas ni. Kamu tak boleh masuk. Sini, ya. Okey. Weh, mak macam dah lahir. Macam bodoh pun ada. Weh, apa jalan mati? Ke mana ni? Jalan mati ni? Ikut sana kan? Parah ni. Kau ada. Saya tahu lah jalan ni. Saya tahu. Oh, ikut sana eh? Ikut. Okay, sini ya. Kau ada sini. Salah. Ya, kata tahu. Apa dia ni? Spoiler. Kata dah spoiler. Kau salah ke? Salah lagi. Ikut sini. Oh, kat sini pun. Bosan boleh tengok. Izzati ada lagi. Kata dah tidur. Kat tu dia. Tiduklah tu dia. Dalam sini, you. Sini. Mana? Atas. Oh, atas. Wow. Oh my god. Oh my god. Lepas tu? You. Lepas tu? Saya tahu sangat you ni. Jom. Okay, kat arah ni kita nampak jalan ya walaupun... kenapa saya tahu eh? Yeay. Eh, bawah tu ada lorong. Ke bawah atas. Eh, dia jatuh ke? Tarik. Ya, jatuh ke bawah. Ya. Serius lah. Jom sokong, Ida comel. Sokong, Ya, kena start balik ya. Ni semua salah lukul. Yang bersalah. Dia lorong lah bawah padahal dia nampak ke depan. Dia pilih lorong ke bawah. Mak, saya lupa yang you dah tahu. Siapa saya maafkan you. Ya, yeah, comel. Saya maafkan you. Macam balik macam. Saya maafkan you. Tak ada. Atas ni ya. Sinilah. Kenapa tak ada ni? Kan? Mana? Haa, lepas tu atas ni. Atas ni. Wow. Kenapa sih dia banci? Kenapa api selangit ada air? Ke banci dia ni? Di kolam. Wah, ada lorong. Jangan pergi ke lorong lah. Nanti tembus air tu. Okay, dia sedut. Okay. Wah, dia nampak jalan lah. Wih, ada checkpoint kat sini. Ya Allah. Lepas pun. Wah, ada checkpoint. Abang Joker, saya dah follow abang hari ni. Terima kasih. Ini apa ni? Yang ni nak buat apa ni? Okay, ni nak buat apa ni? Oh, ke bawah kan? Dia lompat ke bawah. Bila nak ke tempat lain ni, asyik merah-merah dah lah panas. Dah, macam kat neraka. Jom. Laju. Lari. Kita kena habiskan tempat ni. So, kalau tempat cantik baru kita elak ke tempat, okay? Alright.
Oh, okay. Dia akan ada tempat lain eh? Eh, eh. Yang ni tak ada tunduk ke? Macam mana dia nak tunduk? Dah tekan kontrol lah. Tak boleh kan? Ni? Macam mana ni? Sekejap. Dia masih curang. Cuma kita... Oh, kita ada tali! Oh. Mana? Cuma masuk ke... Maksudnya, seorang kita duduk kiri, seorang lagi duduk kanan. Oh. Dia akan gosok. Cuba, cuba. Ya, ya, ya. Ya ke? Satu ada tiga. Ha, go. Lepas. Wuih. Wow. Oh, macam ni ke? Gerak, gerak. Yang ke depan tu gerak. Okey, okey, okey. Wow. Weh, pandai ya, you. Pandai lah. Pandai dah main. Tak. Wih, mana ni? Ya, ni nak pergi. Oh, sini, sini. Tengah ni, ni, ni. Eh, kejap, kejap. Kejap lah. Kejap lah. Kira nak ikut timing lagi. Oh, kena ikut timing lah. Okey. Eh, astaghfirullah. Ya, dia kena start balik dah. Ya, keren. Sejak. Eh, betul lah. Aku kena start awal balik eh. Ya, lag ke? Eh, oh, salah. Sini, sini, sini. Tak ada pasir punya. Haa, ni atas ni kan? Atas ni, atas ni, atas ni juga. Haa, yeah. Atas-atas ni kan? Haa, betul. Eji. Bandai je saya. Eh, terlekat ni, terlekat ni. Okay. Joker banyak diam lah. Eh, naik lah. Ah, cepat. Joker selat. Cepat lah. Maafkan saya, abang saya dia masih nervous lagi jangka tu. Dia kena berjangka dengan dia. Okay, cepat ikut sini kan. Kenapa sini tak ada checkpoint? Okey, kikar ni. Oh, okey, laju, laju, laju. Sebenarnya Abang Joker dah habis energi tu, tapi dia depan. Oh, dah habis energi. Tak apalah, thank you lah sebab dia sudi. Masih, Mas. Macam mana tadi? Tadi, tadi. Okey, alright. Oh, kenapa banyak, kenapa banyak. Turun balik. Okay, nice. Sorry, dia banyak sendiri tadi. Wuih. Okay. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang, saya nak pergi main Roblox. Okay. Oh, malam-malam main Roblox Esok. Sini lah. Ke mana? Eh, sana lah. Kenapa pergi? Dapat. No. Aduh. Kenapa pergi sebelah? Dia kena buat macam lantai tu juga. Bukan, sebab masih nak terbang ke langit yang kedua tu. Tak nampak mana nak landing tadi. Kedua kan. Oh, sorry. Abang Joker, kalau Abang Joker rasa nak end lah, beritahu eh. Okay. Haa, nak end beritahu eh. Eh, kat mana? Atas ini, ya Allah, dah buka kali. Jo, tadi saya kat Leida ada orang marah saya. Kenapa pula? Ya Allah, apa yang dia main tu? Belajar berenang tu. Jangan kentut, please. Eh, siapa kentut? Tak, tadi apa? Tengah tahan nak marah tu. Okey lah, ni confirm lepas lah. Okey. Okey lah. Okey, nice. Alright, so ini macam biasa kat sini. You. Okay, nice you. Baik. Alright. You jangan naik. Bukan, dia naik sendiri. Dia naik sendiri tadi. Okay, satu, dua, tiga. Okay, yang ni tengok ke depan. Tengok ke arah. Okay, jangan lagi. Lepas, okay, go. Eh, Sam, boleh ke? Oh, boleh. Cantik Hira. Cantik sungguh Hira. Tiga, bukan. Dia pergi Selangor, bang. Tiga. Lari, kita kasi. Lari je. Okay. Wah,
pandailah anak-anak Ira ni. Eh, mak, anak itik tak awi ya, anak Ira itik ya. Sekarang ni, sekarang ni. Okay. Ni siapa bila kita nak berhenti ni? Memang, memang langit dia tak berhenti ke? Ini lagi ke? Ya Allah, sorry. Siapa yang salah ni? Okay, selamatkan main sekejap. Joker, tolong, okay. Wow. Selamatkan saya. Hari ni selamatkan Joker, what? Saya takkan biarkan abang lain. Lah. Abang lain sebenarnya nak cakap, tak apa. Hup. 2, 3. Hup. Oh, nice. Kejap, you. You relax. Ha. Ada nampak gelepar. Karakter you gelepar tadi. You tak pun. Okay, ada laser. Yes. Eh, kenapa orang tu tak dengar okay. Arah hang ni? Kena ulang balik ke? Okay, tak. Okay, 1, 2. 2, 3. 1, 2, 3. Mana ada lompat sini? Laju je. Okey, laju je. Okey, 1, 2, 3. Anggap je main seorang. Anggap je main seorang. Okey, tapi yang ni tak yang main seorang ni kena... Itulah, kita terlalu confident sangat pun. Okey, yang ni laju je. Alright, laju je. Okey, 1, 2, 3. Lari. Lepas tu kat situ kena berhenti ya. Okey. Lari. Okey, terlangkat dulu. Sorry. Ada orang tua ke jatuh? Okey, terlangkat. Nice. Okey, mantap. 1, 2, 3. Berhenti lah dulu ke depan tu. Kasih dia susah lah. Bila nak habis ni? Sekejap. Bagi apa-apa. Okey. Auto-save kan? Auto-save? Okey. Okey. Satu, dua, tiga. Okey. Lari ya. Okey. Okey. Okey ya. Okey. Ah, Okey. Tolong. Kejap you. Tolong. Okey. You see my life. Okey. Kejap, tengok benda tu. Yo. Pergi jalan. Okey. Sabar. Okey, Ira kata pergi. Okey. Ya, tu kenapa tak pergi? Orang cakap kena ke arah Ira. Nak ambil lagi 25% ke? Dengar, arah Ira dulu. Okey, satu, ada tiga. Lari. Kenapa tak pergi tadi? Ada orang ada apa ni? Ui, pandai betul lah. Rasa bangga bila bagi arah Ira. Okey, cepat. Arah sini. 1, 2, 3. Tolong saya. Ya Allah. Tolong saya. Saya kaki pendek. Tak lepas. Maafkan saya. Okey. 1, 2, 3. Okey. Okey, sabar. Lu sabar dulu. Dengar arahan daripada Ira. Okey. Lari. Lepas tu lompat. Lompat. Okey. Lari. Lepas tu lompat. Okey. Ya, padanya saya pergi arahan. Okey. Oh my god. No. Okey. 1, 2, 3. Lompat ya. Okey. Ulo, padanya. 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 Turun kasi. Oh, turun. Okey. Yo. Okey. Apa yo itu? Yo. Sorry. Dia dah panggil you tak jadi yo. Okey. Ada minum air ni. Ada di sini. Tak ada pula. Eh, cakap ganyu lah biar you dah faham bang. Okay, kita boleh belakang. Kecik ke apa? Eh, itu Kelantan. Sorry. Eh, you suka orang Kelantan ke? Dia suka orang Kelantan. Eh, duk. Kita gambar saing. Ayo, dia jalan sini. Seperti air sepul. Alright. Ya. Okay, bahagian ni lepak je. Lepak je? Kita lompat. Bahagian lompat. Ha! Ya, betul. Lompat saja. Dah nampak itu. Dah lompat je. Okey, dah nampak dah tadi. Okey. Okey, nice.
sabar eh. Yang ni kena sabar undur sikit belakang. Undur ambil lajak sikit. Okey eh. Bagi arah Ira, bagi arah dulu ya. Okey okey okey. Satu, dua, tiga. Yo, cantiknya. Lompat-lompat nice, lah dulu kat depan. Okey okey. Sabar eh. Sabar eh. Masa dia lampu tu ke arah depan, kita kena berlari baru lompat eh. Okey. Okey okey okey. Kita tengok dulu. Satu, dua, tiga. Lari, lompat. Lari, lompat lagi. Siapa yang kena tadi tu? Siapa yang... Okay. Eh, start sini boleh eh? Wow. Okay, look pula bagi arahan. Kita tengok okay, let's go. Otak siapa yang function. Ini orang jangan... Okay, okay. Awak tahu bawah ya? Macam macam tak lagi jauh. Jangan. Okay, okay. Ready ya? Bang, dia boleh ke kiri pun? Boleh, boleh, boleh. Boleh nampak tu dah. Boleh nampak. Haa, see? Joker trust me. Eh, sejak bila Joker positif? Dia janganlah. Okay, ya. Okay, korang, let's go. Dia tak lagi perangai sebenar dia tu. Dia okay. Dia macam cover sikit. Okay, relax dulu, relax dulu. Okay, aku relax dulu. Okay, ya. Okay. Okay. On one, two, ada three, go. Ada speaker pula. Alamak. Wah, kat bawah tu. Macam rosak ni, rosak ni. Rosak. Okay, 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 okay. Okay lah, okay, kita dengar Joker. Bahasa Inggeris on one and two. Okay ya. Okay, jaga. Jaga. Okay ya. Okay. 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 Atuk. Okay. Okay. Cepatlah. Kenapa tak lompat? Saya sudah lompat cakap. Ay, ada urusan botas dekat belakang. Saya sudah rasa dah ada orang yang cuba punya botas. Lalu, siapa nak dengar cakap abang sendiri? Okay, thank okay, you. Okay, jom. Mikey dengan Ira ke? Okay, dia. Abang ni? Kenapa ni? Dah campur dah. Sini, sini. Cepat, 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 cepat. Okay, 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 okay. Yo, awak siapa yang tekan tu? Siapa yang langkah warna kuning? Eh, ada orang berhingung. Dia lah ni, lokal tadi. Tak lupa Joker bagi arahan. Sorry. Okay. Ke? Eh, okay, okay, okay. Boleh, boleh. Okay, let's go. Alright. Let's go. Satu. Milut je nak abang Joker sanggup eh. Thank you, thank you. Okay, satu, sanggup. Dua, tiga. Satu, tak dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lompat. Satu, dua, tiga. Lompat. Satu, dua, tiga. Lompat. Okay, mantap. Sampai yang ni. Mantap, mantap, mantap. Sabar, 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 sabar. Sabar, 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 sabar. Okay. Sabar, sabar. Sabar lagi. Eh, sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Lama betul apa? Sabar, sabar, sabar. Banyak sabar. Sabar. Okay. Okay, sikit lagi. Sikit lagi, sabar. Sikit lagi. Okay, boleh. Boleh, boleh. Sekejap, okay. Haa, lepas ni, lepas ni. Okay. Oh, betul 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 betul. Ya, kejap. Salah, salah. Si, si, si. Ay, ay. Si, si, si. Tak, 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 tak. Bagi Ira je dia arah. Bagi Ira je. Ay, akak tu. Tadi. Ya, cuba. Tengah cuba. Sekejap. Dia kena Ira juga. Serius. Orang tu ajak. Abang Joker yang ajak. Dia pula tak pandai main. Si, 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 si. Tadi. Tekan dia, kalau dia tak nak lompat. Kalau nampak langit yang cerah kan, kalau nampak nampak langit yang cerah, maksudnya kita dah sampai kat situ, kita safe lah. Sekarang ni masih merah langit. Dia tak safe lagi ke? Yeah, cumanya nak cantik tempat tu lah. Oh, okay. Haa, pukul 2 pagi eh, Elang eh. 2 pagi. Jom. Mas. Tempat yang cerah tu bukan 800 meter. Ini pun 600. Ah, dah tempat dah dah. Cepat dah cepat sikit. Arah Ira eh, arah. Sorry, sorry. Aduh, apa ni? Ya, yeah, esok dah kerja. Besok? Besok cuti ke? Cuti? Oh, dah kerja. Dah. Oh my god. Oh my god. Dah. Terima kasih untuk dia. Dia sakit-sakit tu lagi sebab elemen lari kan. Nanti koli-koli ya. Alright. Sabar, sabar eh. Sabar, sabar. Okay. Satu, dua, tiga. Mak eh. Tiga-tiga.
Okey, abang. Tak apalah, at least benda ni safe kan. Abang nak end, cakap je nak end bang. Ira, Ira boleh main dengan Lut. Bang. Okay, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Cepat, cepat, cepat. Ui, nak main lagi. Okay, lompat, lompat. Okay. Mata. Bila nak habis energy? Mata ada. Lagi satu. Satu, dua, satu, dua. Bagus, bagus. Cepat, cepat sikit. Ya Allah. Kenapa lembat sangat ni? Tak sekolah ke? Lembat sangat ni? Tak sekolah. Okay, satu, satu. Satu, dua, tiga. Okay. Tak sekolah ni, tak sekolah. Dia kena kereta kelakar jauh. Haa, dia dia macam ni je. Kalau kat rumah dia tak macam tu pun. Oh iya ke? Kat rumah dia macam mana you? Hei, dia diam, hei. Oh gagam. Malah dia menipu. Jat. Sisi ha, lambat nak sampai ni. Go, sini kenapa start lagi ni? Okay. Yo, Allah, tak ada pasal lagi orang ni. Dikai ni orang tu. Okay. Susah lagi. Bukan main-main. Memang susah. Aduh. Sorry, Raik. Tahniah, Joker. Macam mana ni? Abang, apa pandangan abang setakat ni main dengan lokal? Okey. Bagi kata dua kata sikit nak dengar. Setakat ni kata dua kata, okey. Apa jangan tu? Dah betul kata bagi sekata dua kata. Apa sudah bagilah sekata dua kata. Joker bagilah. Bagi tahu macam mana pandangan abang bila main dengan dia. Pandangan abang bila main dengan dia begitu terpandang-pandang ya. Boleh. Nak end lah aku waffle ni. Kejap. Kena baca bismillah tu lah. Okay, I'm back. Tadi kita orang tengah bercakap. Cakap ni yang baju kemana. Ngatuk lagi. Kita semua ke mana? Apa tu? Main dengan Lok? Haa. Tak ada cakap pun. Tak ada cakap. Bagi satu, bagi patah satu dua kata. Macam mana main dengan Lok? Dia kata satu dua kata je. Dah. Satu dua kata je. Takkan tak ada apa-apa? Oh, abang. Cakap lah, abang. Dia cakap apa? Jaga lah macam mana main dengan dia, okey tak? Okey, bagus. Joker? Ya, yes, saya. Next time kita boleh main lagi kan? Boleh. Ingat nak ajak ni Roblox. Boleh. Mana aku cuma busy bolehlah Luke join. Boleh. Betul, sebab ada dekat Roblox tu Luke jumpa satu game. Dia macam Olympic tau. Macam lumba lari apa semua tu. Wait, suara Joker janggal lagi. Betul lah. Habis tu dia cakap. Betul. Okey. Dia tengah janggal lagi. Bukan, dia biasalah dia lewat mengantuk kan. Okey. So lu nak tanya Sudi tu main dengan Lut lepas ni. Apa dia? Sudi tak main dengan Lut lagi apa ni? Boleh. Tak ada masalah. Bila-bila masa. Okey. Memandangkan dah setuju. Sekejap. Main sini. Hui, main tak ada. Dah, ni kiranya berjepat tangan lah. Okey, abangku. Lepas tu?
Eh, tak tak. Apa yang dia cuba cuba sampaikan di sini? Tak ada apa, tak ada apa. Oh, tak ada apa. Eh, maksudnya dia pun boleh lah kalau masa air tu. Hai Jonana here. Hai. Eh, sila tegang mah. Eh, salah, salah. Lupa tu. Okey, lepas tu kita nak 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 sambung lain kali ke ataupun sambung lagi? Sambung lain kali lah, okey. Ha. Boleh, boleh. Ha, boleh. Save dulu kat sini ya. Okey, save dulu. Abang kau kita nak main dengan dia.